أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا حي يا قيوم birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wala takilni ila nafsi tarafat ayn la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> alhamdulillah summa alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa taala dengan limpahan inayah pertolongan dan hidayah yang Allah taala kurniakan dan bekalkan buat kita Sekali lagi malam hari penuh barakah ini dapat sama-sama kita bertemu bertamu di Dewan Baitis Salam ini tak lain tak bukan untuk sama-sama kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan jalan mempelajari doa-doa, wirid-wirid, zikir-zikir yang diajar oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kitab Hisnul Muslim ini yang dikarang oleh Syekh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alaihi wa ghafarallahu lah. Jadi insya Allah di malam hari ini kita menyambung terus kepada apa yang telah kita berhenti pada pertemuan yang sudah Pada pertemuan yang sudah kita berhenti pada tajuk 87 Doa untuk orang yang berbuat baik kepadamu Barakallahu fikum Jazakumullah khair Baik, jadi Apa yang kita belajar pada pertemuan yang sudah Daripada Usama bin Zaid radhiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man suni'a ilaihi ma'ruf faqala li fa'ilihi Jazakallahu khaira faqad ablagha fi Nah, jadi daripada Usama bin Zaid radhiyallahu anhu telah berkata, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa pernah diperlakukan dengan urusan kebaikan, maka hendaklah diucapkan kepada orang yang memperlakukannya dengan lafaz jazakallahu khair. Ha? Jazakallahu khairah. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala membalasmu dengan kebaikan. Untung apa kita ucapkan jazakallahu khairah ataupun jazakumullahu khairah maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ablagha fi sana dia telah pun mencapai kepada tahap pujian yang tertinggi simple saja ha, so kita tak perlu nak mengarang-arang puji-pujian ni sampai nampak macam nak ambil kesempatan atas pujian tu nampak menipu sangat cara bentuk puji tu jadi nabi ajar kepada kita sesimpel yang mungkin Jazakallahu khairan ataupun jazakumullahu khairan. Moga-moga kita sama-sama dapat amalkan. Dan malam hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada tajuk yang baru, tajuk yang ke-88. Silakan. Siap, bismillah. Soalan yang sampai adalah jika orang mengatakan kepada kita jazakallahu khairan, maka antara bentuk jawapan yang kita boleh sebutkan ada beberapa version, ada beberapa variasi. Di antaranya cuma tambah perkataan wa anta. Wa anta fajazakallahu khairah. Ataupun wa anta jazakallahu khairah. Dan kalau rasa hak tu pun susah, rasa panjang panjang sangat, mungkin kita boleh sebut hanya sebatas walaka. Walaka. Untuk engkau pun begitu juga. Ha. So kadang-kadang kita akan dapat dengar juga ha, sebahagian orang akan menjawab wajuzitum. Semoga engkau juga dikurniakan hal yang sama. Ha, saya lebih condong saya sendirilah kalau orang sebut kepada saya jazakumullahu khaira saya suka sebut wajuzi tum semoga engkau juga dikurniakan hal yang sama. Ha, tapi kalau kita nak bagi wa anta ke wa antum ke walaka ke walakum ke boleh tak jadi masalah. Boleh. Jadi insya-Allah malam hari ini kita sambung pada tajuk ke-88 iaitu cara mendapat perlindungan Allah daripada dajjal. Ha, saya kira perbahasan berkenaan dengan dajjal pun di Baitul Salam ini baru beberapa minggu lepas telah pun berbicara berkenaan dengan peristiwa akhir zaman dan juga di antara fitnah akhir zaman maka diturunkan dajjal untuk memanipulasi keimanan umat Islam di atas muka bumi dan umat Islam uh, uh, sorry uh, umat manusia secara keseluruhannya. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat cakna kepada kita. Sangat ambil peduli kepada kita. Semisal yang Allah Taala sebutkan di penghujung surah Taubah Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum harisun alaikum nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangatlah sayang dan sangatlah menginginkan kebaikan yang tak bertepi untuk kita ni semua. Jadi nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala beritahu wahyu kepada baginda apa yang akan berlaku di akhir zaman. Di antara di antara peristiwa yang besar berlaku di akhir zaman adalah dengan kedatangan Dajjal. Maka di kala itulah Nabi SAW titipkan kepada kita doa ataupun amalan yang dapat menjauhkan kita, menghindarkan kita daripada terkena fitnah Dajjal. Dan di antara benda yang Nabi SAW sebutkan, semisal yang kita dapat lihat dalam buku kita, hadis daripada Abi Darda, Anna Rasulullah SAW kala man hafidha asyara ayatin min awali suratil kahfi usima minad dajjal. Apa maksudnya daripada Abi Darda radhiyallahu anhu kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang menghafaz 10 ayat dari awal suratul kahfi dia akan terlindung daripada dajjal Jemaah dimulakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala saya yakin ada di kalangan kita uh, mungkin yang dah biasa dengan majlis ilmu dia akan tahulah siapa dajal ciri-ciri dajal dan semisalnya cuma di malam hari ini kita nak nampakkan sedikitlah supaya kita tahu betapa dajal ini sebenarnya dari bahasa dari sudut bahasa dia datang daripada perkataan dajala dajala tapi kita sebut dia apa tadi dajal padanya ada alif dan padanya ada tanda sabdu. baik so dajala ni maksud dia apa Dajjal ni kata uh, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alaih dia adalah at-taghtiyah wat tamwiyah. Sebahagian mengatakan as-sitr. Taghtiyah wat tamwiyah ni maksudnya menutupi dan menyembunyikan. Sebab tu dipanggil dajjalah. Dajjalah. Ha, sebab tu ada waktu malam dipanggil duljah Ha? Nak bagi isyarat waktu tersebut, waktu pagi ni gelap gelita, tertutup habis langit ni langsung tak ada cahaya. Okey, apa jadi dengan Dajjal tadi ini Dajjal tadi maksudnya tertutup dan juga menyembunyikan kebenaran yang dia timbulkan adalah penipuan dan juga pendustaan. Sebab itu kadang-kala dan kebanyakan kali kita baca perkataan Dajjal ni dia mesti akan disandingkan dengan kezab. Dajjal dengan kezab. Maksudnya seolah-olah nak bagi tahu dia bukan semata-mata menutupi kebenaran tapi dia kezab. Dia menimbulkan penipuan sebab tu juga adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadzabun. Kalian dah biasa dengar hadis ni. Ha, oh, tapi itulah oh, mungkin ada orang yang dia tengok dekat live ke dia tengok dekat kita punya video rakaman ni ke maka dia mungkin dia mendapat manfaat. Jadi Nabi kata di akhir zaman kelak akan timbul satu kumpulan yang dinobatkan, yang dinobatkan dipanggil sebagai dajjaluna kadzabuna. Ha, apa lagi kata Nabi? Ya'tunakum minal ahadith ma bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Dajjalun kadzabun ni dia memang akan datang menuju kalian dengan membawa hadis-hadis yang kalian langsung tak pernah dengar, mak bapak kalian pun tak pernah dengar juga hadis-hadis tersebut. Jadi, kalau kita bertemu dengan dajjalun kadzabun ini, apa Nabi suruh buat? Fa iyyakum wa iyyahum. Hendaklah kalian menjauhkan diri daripada mereka. Barakallahu fik, larikan diri oh uh, jangan jangan apa nak bermajlis dengan mereka jangan duduk-duduk dengan mereka apa untungnya kita menjauhkan diri daripada mereka la yudillunakum wala yaftinunakum mereka tak akan dapat menyesatkan kalian dan mereka tidak akan menimpakan fitnah ke atas kalian uh, jadi ini uh, yang kita nak kena fahami maksud dajjal ini uh, uh, dia adalah sikap seseorang individu yang ada padanya penipuan yang dia akan mendatangkan hadis-hadis yang kita langsung tak pernah dengar ataupun mak bapak kita tak pernah dengar hadis tersebut, maka Nabi kata Fa wa wa'iyahum, tolong jauhkan diri daripada daripada mereka, sebab itu ini pentingnya kita di akhir zaman ini, memilih guru yang betul takut-takut kita bertemu dengan dajjaluna Kedabuna. Kita tidaklah menempelkan ungkapan ini kepada orang-orang uh, tertentu. Cuma kita nak nampak akan memang ada di akhir zaman orang-orang yang nak mendapatkan keuntungan untuk dunianya dan dirinya, maka dia sampai sanggup menjadi dajjal jilah. Dajjal-dajjal kecil. Okey. Jadi, jom kita tengok isi yang terdapat di bawah tajuk ini. Nabi SAW sebutkan, barang siapa menghafaz 10 ayat yang pertama daripada awal surah Al-Kahfi, Usima minat dajjal ahlan wa marhaban. Waalaikumsalam wa barakatuh. Maka dia akan terhindar, terlindungi daripada dajjal. Sahabat yang meriakan hadis ini adalah Abi Darda radhiyallahu anhu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, usima, yakni terjaga dan terpelihara. Ha, jadi usima minat dajjal terpelihara dan terlindung daripada terkena fitnah dan penipuan dajjal. Al Imam An Nawawi rahmatullahi alaih menjelaskan ada yang mengatakan Kenapa nak kena nak kena jaga 10 ayat pertama daripada suratul kahfi ini? Penyebabnya adalah kerana kata Imam Nawawi pada awal-awal ayat di di awal suratul kahfi ada banyak keajaiban dan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ha, ini di antara sebab kenapa Nabi suruh kita hafal 10 ayat pertama daripada surah Al-Kahfi. Imam Nawawi kata, padanya terdapat tanda-tanda dan banyaknya keajaiban kekuasaan Allah Ta'ala. Jom kita tengok. Di antara keajaiban, keajaiban dan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam 10 ayat pertama surah Al-Kahfi ini, first thing first, penurunan, penurunan Al-Quran yang langsung tidak ada cacat dan juga celah. Tak ada. Sebab Allah Azza wa Jalla bersumpah Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab walam yaj'allahu iwaj iwaj ni maksud dia bengkok so Quran kita ni yang ada di sisi kita ni memang straight dia memang straight ha. Nah. jadi sebab itu ada di kalangan umat manusia di hari ini kadang-kadang dia baca Quran dalam posisi dia nak mencari salah Al-Quran Al-Karim Oh, sebab tu kalau kita pernah tengok lecture Dr. Zakir Naik Hafizahullah Ta'ala ada satu lelaki dia kata setelah aku membaca 30 juzuk aku dapati ada hampir 10 kesalahan tata bahasa dekat dalam Quran. Dia kata lagu itu. Dr. Zakir Naik pun patahkan dengan mudah. Bahasa Arab itu sendiri pun ilmunya diambil daripada Qur, Quran. So macam mana kau boleh kata ha, padanya ada 10 kesalahan dan dia pun baiki satu persatu apa yang ditampilkan oleh orang tersebut. Baik, ha, jadi Al-Quran langsung tak ada cacat celah Ini keajaiban di awal-awal suratul kahfi. Yang kedua, Quran ini sebagai bimbingan yang lurus dan ancaman siksa pedih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Quran sebagai bimbingan yang lurus dan padanya ada ancaman siksaan yang pedih di sisi Allah Subhanahu wa taala. So Allah Subhanahu wa taala seolah-olah nak bagi tahu kepada kita 10 ayat yang pertama ni aku nak cerita kepada kalian, once kau ikut sahaja apa yang terkandung dekat dalam Al-Quran ini, maka kau akan dapat bimbingan jalan yang lurus sebab kadang-kadang ada di kalangan kita dia nak mencari jalan kebahagiaan tu dia lari daripada jalan Quran. Tapi di awal surah Al-Kahfi ni Allah bagi isyarat kepada kita wayubashyral mu'minin. Betul tak? Allah Taala bagi khabar gembira kepada orang-orang ber beriman. Okey. Ada yang cari jalan keluar dengan mencari selain daripada Al-Quran yang mereka jumpakan hanyalah penuh tipu daya semata-mata. Dan dalam Sepuluh 10 ayat pertama ini juga Allah Ta'ala bagi tahu ancaman siksaan pedih di sisi Allah Ta'ala dan berita gembira bagi orang yang beriman. Uh, sebab itu jamaah yang dimulakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila kita baca Al-Quranul Al Karim sebenarnya kita sangat berhajat kepada tadabbur mengikut kefahaman salafus salih bukan mengikut kefahaman kita. Nombor tiga, apa keajaiban dan tanda-tanda kekuasaan Allah? Teguran bagi yang kata Allah subhanahu wa ta'ala ada anak. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi isyarat aku ni lam yali dua lam yula dua lam yakul lahu kufuan ahad. Ha, so di awal sepuluh sepuluh apa ayat yang terdapat di awal awal suratul kahfi ni Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi teguran. Memang Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi isyarat aku tak ada anak. Okey. Kemudian ayat yang ketujuh daripada sepuluh ayat pertama tu Allah jadikan bumi sebagai perhiasan untuk uji siapa di kalangan kita yang amalannya terbaik. Ahsanu amala. Ha jadi di sini Allah nak bagi isyarat. Allah Taala tak pernah tanya siapa duit paling banyak. Siapa udai tu? Ahlan. Ha. Allah Taala tak tanya siapa amalan paling banyak, duit siapa paling banyak, siapa paling handsome, siapa paling cantik. Tak, tapi Allah Taala bagi isyarat dekat ayat 7 dalam surah Al-Kahfi, Allah nak uji ayyukum ahsanu amala. Siapa di kalangan kalian orang yang paling terbaik amalannya dan dan kalau kita perasan pula di penghujung surah al-kahfi Allah Taala datangkan apa? Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Seolah-olah Allah nak bagi tahu 10 yang pertama ni aku nak bagi isyarat aku nak tahu dalam ramai-ramai kalian siapa yang terbaik. Sekarang aku nak cerita pula siapa dalam ramai-ramai kalian yang merugi dalam amalannya. Siapa dia bang? Allazi dadalla sa'yuhum fil hayatid dunya wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunnah. Betul tak? Allah kata pada sepuluh terakhir tu nak tak aku bagi tahu kepada kalian siapa orang yang paling merugi saat beramal? Mereka-mereka itulah yang tersesat dalam amalan mereka. Tapi dalam waktu yang sama, mereka bajet, mereka sangka, mereka berada di atas jalan terbaik. Ha, ini masalah. Jadi sebab tu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala kita tak nak bila Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita ilmu kita tak beramal dan kita juga sangat takut kita ni beramal tanpa tanpa ilmu al-amalu bila ilmin jununun Beramal tanpa ilmu itu dipanggil kegilaan. Buat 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 kenapa buat macam ni? Entah. Ramai orang buat, aku pun buatlah. Gila tu. Ha? Begitu juga dengan ilmu tanpa amal la yakun. Kalau kau hanya ada ilmu saja macam malam hari ni kita dapat ilmu saja sampai waktu diuji untuk beramal dengan ilmu kau tak buat, la yakun. Tak jadi apa pun dengan ilmu tersebut. Ini yang sebahagian ulama bahasa mengatakan al-ilmu bila amal kasajaratin bila samar ilmu tanpa amal bagaikan pokok tak ada tak ada buah okey maka kata Al Imam Nawawi sorry ataupun pengarang kata barang siapa merenungkannya nescaya dia tidak akan terkena fitnah dejal. Ha, nah, ini isi yang terdapat dekat sini maksudnya 10 ayat yang pertama daripada surah al-kahfi ni bukan hanya dibaca-baca dengan nada yang baik dengan tarannum tapi sebenarnya diminta untuk kita baca dengan renungan ini dipanggil dengan tadab tadabbur Ha, itu yang saya sebutkan tadi antara keajaiban dan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat 1 sampai ayat 10 tadi dan yang terakhirnya antara keajaiban dan juga tanda-tanda kekuasaan Allah cerita tentang pemuda Ashabul Kahfi dan pentingnya doa mereka. Pentingnya doa mereka. Apa doa mereka? Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina Oi, oh, ya maaf sekalian, dalam hidup ni kita sangat berhajat pada petunjuk. Sebagaimana Allah Ta'ala bagi petunjuk kepada kita daripada rumah, boleh datang ke Baitis Salam, boleh buka laptop, boleh buka handphone, nak tengok live dan semisalnya, kita berharap Allah Ta'ala pandulah kita sampailah menjelang hari akhirat kelak. Sampailah Allah Ta'ala sebut kepada kita, Fadkhuli ibadi wa dakhuli Amin ya Rabbal Alamin. Betul ya maaf sekalian. Barakallahu fiikum. Ha, ada yang datang bawa makan lagi. Barakallahu fiikum kan. Jadi yang ni yang kita kata kadang-kadang kalau Allah Taala tak bagi hidayah so tak dapat. Nah, jadi sebab itu kita minta juga kepada Allah untuk kita renung apa permintaan Ashabul Kahf. Rabbana atina min ladunka rahmah. Oh rahmat ni saya kira kan sebahagian orang mengatakan hidup ni kalau tak langsung tak diberikan rahmat maka memang hidup ini penuh sia-sia dan celaka. Betul tak? Hidup kita sangatlah celaka kalau dalam hari-hari kita Allah Ta'ala tak rahmati. Sebab tu saya kira saban pagi, saban petang memang Nabi tak pernah lah tinggal. Ya Hayyu ya qayyum Rahmatika astaghis tu. Kalau Nabi pun tak tinggal, kita tak usah lah tinggal. Muka surat 320. Juzi tu mukhaira. Okey. Demikian pula pada akhir ayat itu, iaitu firman Allah subhanahu wa ta'ala, afahasiballadhina kafaru ayat takhidu ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula maka apakah orang-orang kafir menyangka bahawasanya mereka dapat mengambil hamba-hambaku menjadi penolong selain aku inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula kami telah sediakan neraka jahannam itu sebagai nuzul tu apa? rumah nuzula tu bukan turun ha? bukan sebab itu ada perkataan manzil ganti kepada bait Betul tak? Baik tu rumah. Siapa belajar bahasa Arab, dia lah. Baiti jannati. Rumahku, syurga ku. Jadi satu lagi. Perkataan selain daripada baits, dia adalah manzil. manzil ni maksud dia rumah. Tempat menetap. Tempat menetap. Jadi Allah kata, layakkah orang-orang kafir ini menyangka bahawa mereka dapat mengambil hamba-hambaku menjadi penolong selain daripada aku? Sesungguhnya so, aku dah get ready kan untuk orang-orang kafir ini. Nuzulah. Aa, sebagai tempat kediamannya jahannam neraka jahannam naudzubillahi min zalik semoga Allah taala selamatkan saya dan kita semua daripada menjadi ahli neraka jahannam amin ya rabbal alamin baik itu yang pertama so tajuk kita tadi cara mendapat perlindungan Allah daripada fitnah dajjal mungkin ada di kalangan kita memberi alasan ustaz uh, walaupun saya masih muda tapi IQ saya sedikit rendah maksud saya adalah saya sukar sangat nak menghafal sampai 10 ayat daripada Suratul Kahfi. Betul, kadang-kadang ada orang dia mungkin muda tapi dia punya IQ dia lemah sikit. Ada pula yang tinggi usia tapi pick up pula semacam. Ha, tapi sebab itu yang nak bagi isyarat kepada kita, Allah Ta'ala turunkan Quran tak lain tak bukan, liya tadabbaru ayatih. Untuk kita tadabbur. Fattakullaha mastata'atum. Kita ni bertakwalah kepada Allah ikut kadar kemampuan kita. Cuma saya kira lah, memang tak ada pil ataupun vitamin khas untuk bagi kuat hafalan. Tak ada. Tak ada. Maksudnya kalau makan buah ni, kalau makan pil ni, otak tiba-tiba jadi boleh hafal 30 juzuk 2 hari. Tak jadi kot, tak ada. InsyaAllah tak ada. Hatta bagaimana Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahmatullahi alaihi dia boleh hafal musnad Imam Ahmad bin Hanbal yang begitu panjang tu kan. Maka dia tak ada jawapan lain ketika orang tanya macam mana dia boleh hafal, dia hanya sebut kasratu tikrar. Mengulang, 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 baca lagi, baca lagi, baca lagi, hafal lagi, hafal lagi, hafal lagi Dan begitulah, uh, sunnahnya kalau kita nak ingat satu-satu benda tu memang kena banyak kali baca uh, Sebab tu ada satu-satu sekolah ke, satu-satu kaedah ke, dia kata nak hafal satu hafalan yang kuat, at least ulang ayat yang sama 10 kali So kali ke-7, kali ke-8 tu sebenarnya dah ingat dah uh, Cuma mungkin nak main-main sikit, tengok tutup, tengok tutup, balik uh, Cubalah, boleh, uh, kita jangan jangan give up awal sangat Kan? minta pada Allah Subhanahu Wa Taala ya Allah bagi izin kepada aku dapat hari-hari mengulang-ulang 10 ayat yang awal daripada suratul kahfi. Ha. Betul. Hmm. Hmm. Huwallazi khalaqakum min dha'fin thumma min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha Allah Taala sebut dah dekat dalam Quran aku ni waktu cipta kalian awal-awal dulu kalian memang lembek pun lemah dah nama kita pun siapa bagi orang lain hak bagi kita nak mula berjalan pun orang lain tatih tatih tak nah, nak bagi syarat hang tak kuat langsung pun beredar waktu kami jadikan engkau menjadi kekar dan kuat. Summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybah. Kemudian setelah kau kuat sampai satu waktu kau akan kembali menjadi lemah dan di kala itu terzahirlah uban-uban di wajah dan juga di rambutmu. Ya khluqu ma yasha dan Allah kata aku boleh cipta apa yang aku nak cipta. Jadi sebenarnya dia bukan dari sudut saintifik saja. Sebenarnya memang daripada sudut dalil itu sendiri pun Allah Taala memang bagi tahu kepada kita wa khuliqal insanu dha'ifa. Ha? kalian memang aku cipta penuh dengan kelemahan dan juga Allah Taala kata ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah oh baca ayat ni sebab oh. maksudnya apa wahai sekalian manusia sebenarnya kalau kalian sedar tak sedar kalian penat ke kalian lemah ke kalian kuat ke kalian terbilang ke kalian sebenarnya sangat bergantung harap pada Allah sebab tu Allah pesan uzkuruni firraha azkurukum fi shiddah kalian tolong ingat aku time kalian senang Nanti kalian susah aku pula ingat dekat kalian. Time kalian kuat, time lah ingat aku sungguh-sungguh. Nanti time kalian lemah, aku pula akan ingat pada kalian. Bila Allah Ta'ala ingat kepada kita, Allah akan hantar bantuan-bantuan daripada wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Kita tak sangka-sangka eh ada oh, anak aku mengaji overseas, anak jiran berat datang tolong picit kaki. Siapa nak tahu? Betul lah jemaah sekalian. Nah, jadi sebab tu Allah kata time kau senang ni ingat aku. Time kau kuat ni hafal betul-betul. Faham tak? So standard Makna katanya memang huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah kata dia yang dialah Allah yang keluarkan kamu daripada perut ibumu. Kalian seketul habuk pun tak tahu apa benda. Setelah itu Allah kata apa? Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Kemudian bersamaan dengan itu maha baiknya aku kata Allah, aku bagi kepada kalian sekeping hati, aku bagi pendengaran, aku bagi penglihatan, moga-moga kalian Bersyukur. Kemudian hadis yang penguat banyak. Lah. Nabi SAW kata kan, menjelang hari kiamat kaki anak Adam tak akan bergeser sampai ditanya empat perkara kepada di, kepada diri hamba tersebut. Satu berkenaan ilmu. Nombor dua, waktu muda. Kemana dia selesaikan syab, syababihi. Di mana dia habiskan waktu muda dia? Tapi Allah Ta'ala akan peruntukkan waktu muda itulah. Sebab tu ada ayat Quran lain Allah kata, Awalam nu'amirkum ma'ayatadhakarufih. Tak cukup lagi kerumun yang aku bagi kat kalian untuk kalian menerima peringatan-peringatan untuk mereka yang layak menerima peringatan. Wajah aku munadhir telah sampai kepada kalian pemberi peringatan tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam. So waktu muda tu memang spesifik. Itu yang Nabi kata irtanim khamsan qabla khamsin betul. Rebutlah lima sebelum datang. Antaranya apa? Syababika qabla haramik. Rebutlah waktu muda sebelum datang waktu tu. Tua memang time muda ni lah sebab tu kita kena perhalusi doa siapa ashabul sebab depa doa rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada bukan time tua depa minta ni time time muda innahum fithatun amanu birabbih wazidnahum oh mereka ni adalah satu kumpulan manusia yang beriman kepada tuhan mereka dan Allah taala tambahkan lagi keimanan dalam hati mereka Allahumma jaalna wa jaalhum min ahlil jannah amin ya rabbal alamin tadi soalannya apa tadi Ha. Nah. Adakah kita perlu dengan tajwid dengan apa? barakallahu fiikum. Dia gini, untuk method menghafaz, kadang-kadang dia tak berhajat pun kepada tajwid tambah-tambah dalam bab do doalah. tapi dalam bab Quran kita nak kena perhalusi. Sama ada kita menghafaz dengan tilawah ke ataupun kita menghafaz memang untuk bagi lekat. Tapi once kita nak baca dengan tilawah, dia sangat wajib dengan taj tajwid. Faham tak? Contohlah, mungkin kita nak hafal Iza zulzilatil ardu zilzalaha Di luar solat So kita boleh mengulang-ulangnya mungkin lebih sepuluh kali Iza zulzilatil ardu zilzalaha Wa akhrajil arzu wa sqalaha Wa khalil insanu ma'ala yawma izin Nampak tak? So bila masuk dekat dalam solat Dah tak boleh baca macam tu lagi dah Pasal dalam solat dia ada tilawah Dekat luar kita hanya berhajat pada tikrar Mengulang-ulang-ulang-ulang-ulang Boleh tak? Tambah-tambah ha, dalam bab doa lah kan dia tak berhajatlah pada tajwid tapi kalau kita baca dengan sebutan yang betul dan tepat pastilah maknanya akan kembali kepada makna yang betul dan juga tepat silakan silakan bismillah kul inna ma kul inna ana basyaru mithlukum yuha ila annama ilahukum ilahu wahid ayat 110 dekat dalam surah al-kahfi Dekat sini memang Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi isyarat kepada kita nabi kita basyariah sama dengan kita sebiji. Apa maksud basyariah? Sisi kehidupan. Sisi kehidupan. Makna katanya Allah pesan pada nabi sampaikan pada kita, ana bashar mislukum. Aku dengan kalian ni dari sudut basyariah kita sama. Kalau kalian lapar, aku pun lapar. Dalam peperangan Hondak, sahabat Nabi ikat seketul batu dekat perut. Mereka pun dah tak tahan sangat. Assalamualaikum ya Rasulullah. Angkat torih baju. Tak cakap dah. Ini je, ini tak ada dah. Nabi tengok, Nabi jawab salah, Nabi sengih, Nabi angkat baju, ada dua ketui batu. So kalau Nabi supernatural, buat apa Nabi nak sampai kena ikat batu dua ketui? Kat perut. So kalau kita mengantuk, Nabi pun berhajat pada mengantuk Dan banyak hadis, Nabi terkalah waktu Qiyamul Lail. Tapi hebat Nabi, Nabi qadak waktu du, duha. Malam, kata Aisyah, Nabi buat sebelas rakaat. Tapi kalau Nabi tertinggal, waktu duha, Nabi qadak dua belas rakaat. Sebab witir hanya berlaku waktu malam. So Nabi genapkan pada waktu duha. Kalau kita dahaga Nabi sallallahu alaihi wasallam pun juga dahaga. Kalau kita tengok dalam tafsir summalatus'aluna yauma idzin anin naim ketika Abu Ayyub Al-Ansari kalau tak silap dia bawa balik air sejuk dalam kirbah untuk Nabi minum dengan Abu Bakar dan Osman minum radhiyallahu anhum ajma'in Nabi tanya hilang tak haus hilang tak lapar oh Abu Bakar dengan Umar kata radhiyallahu anhum kenyang kenyang wahai Rasul kenyang Nabi pun kata summalatus'aluna yauma idzin Anin Naim, kekenyangan kalian hari ini, hilangnya dahaga kalian hari ini, menjelang hari kiamat, Allah kata, aku bersumpah, aku akan tanya, dari mana kau dapat sumber kenyang, daripada mana kau hilang dahagamu tu? Aku akan tanya satu persatu. sampai tak retu Dan Nabi sebut dalam satu hadis, sampaikan kau berada di tempat baring sekali pun, kalau kau tak ingat kepada Allah SWT, Allah Taala akan tanya. Kenapa tak ingat aku? Bukankah baring tu nikmat? Betul tak? Ya? Tengah-tengah orang kuliah macam ni, mata tergabir kebel dapat baring sedap. Oh, tiba-tiba bila Allah bagi baring tak sebut pula bismillahumma ahya wa amut ataupun amut wa ahya pun Allah Ta'ala akan tanya kenapa tak ingat aku padahal tadi kau berhajat sangat nak nak baring Okey, pendek cerita ayat last tadi itu Allah kata sampaikanlah kepada mereka dohai Muhammad ana basyarum mislukum beza kita cuma yuha ilaiya annama ilahukum hukum ilahun wahid beza kita aku dapat wahyu beza kita kalian tak dapat wah wahyu jadi antara wahyu yang aku dapat ni kata Nabi, dengar, faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihah wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Di Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita, barang siapa yang berhajat keras nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam posisi radiyatan mardiyah, engkau seronok nak jumpa Allah, Allah seronok nak jumpa dengan kau, falyamal amalan salihah. Beramallah soleh beramallah soleh. So bila nak beramal soleh ini panduan dia siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam nak beramal soleh ini kitab panduan dia Quran wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u uh. oh, ikut jalan ni wala tattabi'us subul. Sebab kita tengok banyak kumpulan ajaran-ajaran sesat pun kalau kita tanya ajaran kau ni nak bawa ke mana? Balik pada Allah. Ajaran kau ni nak bawa pergi mana? Masuk dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita akan dengar kepada amalan-amalan yang yang apa kita tak masuk akal sebagai contoh saya pernah dengar satu kisah dekat negeri melaka ada orang dia kata malam ni kita ada liqa kita akan berzikir dalam kegelapan selepas jam 12 malam dan dan kita akan letak satu kerusi khas daripada pintu masuk sampai ke kerusi tersebut akan dilemparkan ataupun dituangkan tepung-tepung so malam ni kita akan berzikir uh, dalam kegelapan so mereka pun, kalau ditanya apa ucapan mereka la ilaha illallah Allahu Akbar, dan semisalnya tapi kita tak pernah dengar, dianjurkan untuk berzikir dalam gelap-gelap, ramai-ramai lelaki perempuan duduk sekali, tak pernah dengar dan akhirnya apa yang berlaku menjelang waktu subuh tu mereka pun bukalah lampu tersebut, di atas tepung tersebut adanya kesan tapak-tapak kaki, oh. dan dia kata nampaknya Nabi SAW datang ke majlis kita di malam hari tadi Fa Jum'ah sekalian tanya kumpulan tu nak bawa ke mana semua akan jawab balik jumpa Allah taala nak masuk dalam syur syurga bahkan depa akan kata majlis kita diberkati pasal ada kesan tapak kaki pada tepung yang dilemparkan dan pastilah ada orang yang duduk dekat situ dan mereka anggarkan itu adalah nabi sallallahu alaihi wasallam oh kacau bah, tu yang nabi sallallahu alaihi wasallam kata famankan ya rajul liqa Allah sendiri pesanlah barang siapa yang betul-betul nak jumpa Allah taala falyamal amalan salihah beramallah dengan amal soleh. Dan amal soleh ini kita yakin, dia bukan datang daripada individu-individu yang hanya bela janggut ataupun yang pakai serban besar, bawa tongkat, letak ridak ke, tak. Tapi dia datang daripada mulut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi ajarkan buat macam ni, buat macam ni. Jangan buat macam ni, jangan buat macam ni. So kita tak berhajat langsung kepada inovasi dan tak berhajat langsung kepada hal-hal baru dalam urusan ibadah. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Dan Allah Ta'ala pesan kepada kita nak jumpa dengan Allah Ta'ala dengan pengharapan yang keras, jangan syirikkan Allah. Dan saya selalu ingatkan diri saya dan kita semua, syirik yang paling kecil adalah ri, riak. Oh, jadi Nabi kata benda yang aku risau berlaku kat kalian ni riak sebenarnya. Bukan risau tak ada duit sangat pun, bukan risau fakir sangat pun. Risau jadi riak. Dapat beramal sikit, tapi semua nak show off. Semua nak tunjuk kat orang. Na'udzubillahimin zalik. So berhati-hati. Ha? Sebab tu nak kena baca doa yang saya kira bagus juga maknanya. Allahumma tahhir qulubana minar minan nifaq. Eh. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya. Pernah dengar doa tu? Jom baca mama sekali. Allahumma tahhir. Ha, tadi macam perkataan tah tohara bersih. Kita sebut tahhir. Tadi kita sebut dajal. Jadi dajal. So bila ada ada sabdu tu dia macam nak bagi isyarat kepada kita sirah mubalarah mubalarah ni melampau sikit maksudnya tapi tahhir tu fiil amar dia bukan macam dejal tadi bukan macam wazan faal dia uh, atas wazan uh, fail tahhir maksudnya ya Allah ya tuhanku tolonglah bersihkan hati kami daripada kemunafikan allahumma tahhir cuba sebut qulubana minan nifaq وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب سوري وَأَلْسِنَتَنَا, وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور دعاء macam simple tapi dia manfaat dunia dan akhirat. Ya Allah, sucikanlah, bersihkanlah hati kami daripada terkena penyakit kemunafikan. Depan orang, kadang-kadang kita sengih, senyum, tapi belakang dia, kita geram. Tak nak, tak nak. Wa'amalan Bersihkan juga hati kami ni, jangan sampai amalan-amalan kami ni hanya nak orang tengok aja. Wah, tu rugi lah. Sebab at last kali apa yang kita niatkan itu yang kita akan dapat. Ingat tak saya banyak kali cerita kisah tiga orang pertama yang masuk dekat dalam neraka. Siapa dah? Orang yang rajin baca Qur. Nombor dua orang yang dermawan. Orang yang ketiga orang yang mati syahid. Logik akal kalau mati atas tiga jalan ni confirm sure. Tapi tiba-tiba Nabi kata finnar. Salah satu Tiga kumpulan manusia yang pertama sekali Allah heret campak masuk dalam neraka Orang baca Quran, orang dermawan Orang yang mati syahid Kenapa? Kalau patah balik kepada sebab utamanya, masalah ha? hati. Kau dah dapat apa yang kau nak. Kau nak orang kata suara kau sedap. Kau nak orang kata hafalan kau padu. Kau dah dapat dah, kelas. Kat dunia orang dah puji dah. Kat akhirat engkau tak dapat apa lagi lah. Wa malahu fil akhirati min khalaq. Tak dapat apa Kau nak kau nak orang puji kau sebagai dermawan. Kau dah dapat dah. Orang siap siap panggil kau. Uh, Asyik dekat belakang ada Al-Karim. Orang yang dermawan lagi. Oh, sebenarnya. orang lain Al-Hafiz. Kau orang panggil Al-Karim dermawan. Kau dah dapat dah panggilan tu. Kalau tak dapat apa lagi dah. Dan yang ketiga orang yang mati syahid kau nak orang puji kau sebagai hero perwira kau dah dapat dah. Oh dia tu hebat tu mati syahid tu. Oh. Kau dah dapat apa pujian tersebut so ke akhirat tak dapat. Sebab tu kita minta pada Allah jangan amalan-amalan kita ni hanya dapat pandangan manusia bukan dapat pandangan siapa? <tuk> <dengan> Allah wa <'ala> amalan minar riya. Wa alsinatana minal kadhib. Tolonglah jaga lidah kami ni jangan sampai kami ni bergelumang dengan penipuan. Tu ada sebab tu kena banyak diam, kena banyak menyendiri. supaya kita ni bila menyepi sekejap ni kadang-kadang baiknya kita tak tak banyak bersembang. tak jumpa dengan orang, tak sembang. kan? Sebab tu Abdullah Ibnul Mubarak rahmatullahi alaih lepas habis mengaji semayang subuh. Semayang subuh tu habis-habis semayang dia terus balik rumah. Bila balik rumah, geng-geng dekat dalam majid tanya, eh hey, awak tak lepak-lepak, tak buat tak sembang-sembang kami dulu. So dia kata aku nak balik rumah duduk dengan sahabat-sahabat Nabi dengan tabi'in. So dia kata tapi dia pun dah mati. Kata Abdullah bin Mubarak, tak aku duduk dengan kitab-kitab mereka. Aku duduk dengan kalian dapat apa dapat mengumpat aja. So aku balik rumah dululah. Ha oh, ni Abdullah bin Mubarak. Ha sebab tu kita saya geram juga. Kita dah tak ada Facebook, kita ada WhatsApp ya. So tengok kawan-kawan kita ni yang dah alhamdulillah dah soleh-soleh ni. -soleh, dia suka nak buat status, baguslah. Tapi kadang-kadang status tu dia macam Lepas habis semayang tu duduklah sekejap dengan imam. Apa yang nak terus cabutnya. Faham tak? Dia, dia kalau, kalau pergi semayang tu tak payahlah pakai t-shirt dengan pendek. Apa semua. Kita pun lah hawla wala kuwata illa billah. Dia nak datang semayang tu pun dah besar rahmat dah. Ha nak konten-konten kat dalam status sampai semua orang nak kena tahu ke hang pakai jubah. Tak payah hajat pun pada tu dakwah ni. Faham tak? No. So dia kata apalah salah duduk dengan imam. Kawan tu mungkin nak pergi tandas. Kawan tu mungkin ada kerja. Kan? Nak hantar barang ke. Mana kita nak tahu. So mungkin Abdullah bin Mubarak tadi habis-habis semayang -habis pun dia kata habis-habis aku dah zikir semua-semua balik baca kitab lagi elok. Kan? Takkan kalau kita tengok dia bangun terus dia nak patah balik kita pun kata Abdullah bin Mubarak sombong dengan Tuhan. Kan begitu. Mungkin sambil berjalan pun dia sebut subhanallah yang 11 kali yang 10 kali itu. Kan kita dah lepas dulu kan. Ada variasi sebut subhanallah. Kadang 10, kadang 11, kadang 15, kadang 30, kadang 33. Tengok orang ada orang, mungkin dia sekejap je, subhanallah, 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 eh, dah habis dah, alhamdulillah, alhamdulillah, eh, ni, 10 je, sepuluh je dia dia baca sahaja kan nampak tak jemaah sekalian ha. okey wa alsinatina minal kadhib kadhib wa ayunana minal khiyanah ya Allah tolonglah jaga pandangan mata kami ni janganlah ada pandangan pengkhianatan ha Oh, ni tak ada dalam ni. Yang ni saya syarah saja ni. Kan? Ha, dia keluar sikit dia daripada ni. Sebab tadi tu lah. Pasal syirik tadi tu. Takut kita ni Allah Ta'ala ialah dah buka pintu kebaikan tapi rupa-rupanya habaan mansura. Kita balik kepada Allah bawa guni-guni amal, tiba-tiba habaan mansura. Jadi apa? Debu-debu berterbangan. Pasal apa? Tiba-tiba pasal riak tadi tu je. kan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah riwayatkan satu hadis dia kata Nabi SAW kata memang akan ada di kalangan umat manusia dikembali kepada Allah membawa amal-amal dia sebesar gunung Tihamah. Tihamah bukan kecil, Tihamah besar. Tapi semuanya dihancurkan kerana ucapan lisan. Lisan dia sendiri tu yang menjahanamkan pahala-pahala gunung sebesar Tihamah tadi itu. Apa tu? Qad syatama bihadha wa qadhafa bihadha. Mungkin dia ejek orang tu, mungkin dia tuduh orang ni, mungkin dia mengumpat orang tu. Khalas. Makanya habaan manthura, dia tak ada apa-apa lagi dah. Pasal? Pahala dia semua transfer pergi dekat orang yang dia umpat. Pahala dia semua transfer pergi dekat orang yang dia tuduh dan fitnah. So tak ada apa-apa lagi dah. Kalau setakat itu saja tak apa. Masalahnya kalau tak ada benda dia nak bagi, dia kena ambil pula dosa orang tu pergi kat diri dia. Hak tu yang kita panggil khusranul mubin. Apa khusranul mubin? Kerugian yang sangat jelas lah. Jadi moga-moga boleh amal doa tersebut. Allahumma tahhir qulubana minal minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsinatan minal kadhib wa a'yunana minal khiyana innaka ta'lamu khainatal a'yun wa ma tukhfis sudur engkau lah yang maha tahu apa pandangan penuh pengkhianatan dan apa yang ada di balik hati kita. Apa yang ada di balik hati. Oh, Moga-moga Allah selamatkan hati kita ni. Uh, sebab kita nak balik kepada Allah, syarat dia kena qalbun salim dengan qalbun munib. Hati yang sejahtera, hati yang rujuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bukan nak bawa lagak sahaja. Sebab sebagian orang dia jalan dengan lagak macam orang tu dekat dengan Tuhan. Tapi hati dia jauh daripada Tuhan. Sebagian orang pula mungkin pakaian dia biasa-biasa saja tapi hatinya sangat dekat dengan Tuhan. Sehingga kan kalau dia bawa motosikal dia nampaklah ada orang sedang kutip botol-botol di tepian jalan ataupun kotak-kotak kering untuk dia jual. Maka dia pun sebut Allahumma gafirlahu warhamhu. Ada orang pula mungkin dia pakai dengan pakaian agama tapi dia nampak orang tu kutip botol. Dia kata itulah dulu. Kecil-kecil tak nak raja rajin. Kan dia kena kerja kutip botol eh. Padan muka. Silap-silap. Dia pakai pakaian agama tapi mulut capoi. Ada orang mungkin pakai pakaian biasa seluar tiga suku saja pun pakai selipar sandal sebelah lain sebelah lain pun. Tapi ya. Tapi ucapan dia semua Allahummaghfirlahu warhamhu dan seterusnya. Okey, jom. Ah. Oh. Silakan. riak Ria kan kadang-kadang kita tak rasa bila kita berjalan ataupun kita Kan lintasan-lintasan. Betul. Terdetik. Ah terdetik. Hmm. Adakah benda itu dikira riak ataupun kita kadang-kadang kita cubalah benda tu tidak adalah kita begitu fokus betul tapi kadang-kadang bila kita berada di contohnya bila kita katakan ada soal depan kita nak pergi situ betul seolah-olah ada satu lintasan orang cakap hmm. lah, ni bagus ha. Oh, hebat lah ok Fudal bin Ayyad digelar sebagai Abidul Haramain ahli ibadah dua tanah haram antara ucapan emas Fudal bin Ayyad dia kata terkul amalu li ajlin nas riak wal amalu li ajlin nas syirk atau kamaqal dia kata kalau kau meninggalkan suatu perbuatan kebajikan sebab manusia, itulah riak. Pergilah soft depan, kita pun tak bawa lah pergi, awak lah pergi. Tak nak nanti orang panggil kita ni pemburu soft depan. Kan? Padahal memburu soft depan tu adalah keutamaan. Sampai-sampai Nabi kata kalau orang munafik tahulah keutamaan apa? Soft awal ataupun orang-orang lah tahu berkenaan dengan soft awal, nescaya mereka akan sampai mengundi. Sebahagian akan datang dalam keadaan merangkak. Nak bagi tahu pentingnya duduk saf awal. Ada hadis innallaha wa malaikatahu laysalluna ala saffil awal. Sesungguhnya Allah dan para malaikat memuji orang yang selalu duduk dekat saf awal. Tiba-tiba bila dibentangkan untuk kita untuk melangkah ke depan, kita pula ala apa pula kata orang? Apa pula kata orang? Fudail bin Iyad kata kalau kau tak buat benda tu, itulah riak. Atau Memang jelas tadi daripada rumah kita ni dah pakai baju biru, dah pakai kepiah, pakai baju kurta, pakai kepiah. Keluar rumah tadi tu, tiba-tiba jiran tanya, Nak ke mana bang? Nak ke mana Abu Muaz? Abu Muaz pun kata, kalau aku cakap pergi Baitul Salam, nampak riak sangat. Cakaplah pergi Spikmat. Faham tak? Hatulah riak sebenarnya. Patutnya sebahagian ulama' kata, wajib bagi tahu kalau kau nak melakukan kebaikan. Saya nak pergi masjid ni, baru azan tadi. Saya nak pergi Baitul Salam ni, ada kelas ni. Jom. Ha, kalau kena jom tu makna kata hati dah memang kuat dah. Ha. Nak dakwah. Dan dia kata lagi wal amalu li ajlin nas kalau kau beramal kerana manusia itulah sy syirik. Kenapa datang sof awal tu? Oh aku nak orang nanti aku jadi imam. Sebab tu aku duduk sof awal ni. Ah oh, kacau. Itulah syirik. Okey. Benda yang saya rasa semua orang akan terasa. Dalam satu asar disebutkan Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernahlah suatu waktu orang duk cari dia. Assalamualaikum Abu Hurairah, Abu Hurairah cari-cari-cari tak jumpa. Akhirnya adalah seorang lelaki pun dia selak tirai ke apa. Dia ternampak Abu Hurairah tengah so, solat. Tengah solat. Jadi dia pun, mungkinlah kawan tu kata, Oh, tengah semayang. Mungkinlah kot. Jadi menyebabkan hati dia pun rasa, Fush, dia nampak aku tengah so, solat ni. Jadi dia pun lepas habis semayang tu, Dia pun kata, kacau ni. Pasal tengah aku semayang tadi, Kawan tu nampak aku solat. Aku rasa hati aku berbunga-bunga. Adakah solat aku diterima ataupun tak diterima? Jadi hebatnya hidup di zaman tersebut pasal ada guru segala guru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Hurairah pun jumpa Nabi dia pun ceritalah benda yang sama. Ya Rasul, tadi aku tengah semaya orang cari aku. Dia nampak aku tengah semaya, aku rasa sesuatu dalam hatiku. Aku rasa happy lah, nasib baik dia nampak aku tengah semaya tengah baca Quran. Mujur tak ada zaman tu tak ada Instagram ambil gambar post je kan. <laughs> jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pun kata tilka busra ajilil mu'min atau kamaqala sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah tak jadi apa. Kerana itulah khabar gembira pertama yang Allah Ta'ala campak ke atas orang beriman dekat atas muka bumi. Makna kata kalau ada orang tengok kau buat benda baik dan kau rasa sesuatu, kau berhak dapat benda tu. Kalau itu pun kau dah rasa nikmat dekat dunia, apatah lagi dekat negeri, akhirat lagilah Allah Ta'ala nak bagi kau kebahagiaan yang jauh lebih besar daripada rasa bahagia tadi tu. So jangan takut buat benda baik, jangan jangan rasa segan silu nak tunjuk kebaikan. cuma apa-apa yang kita buat, tadbirlah hati dan hantarlah hati ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kena sering-sering baca doa dekat rumah macam yang Ummu Salamah radhiyallahu anha katakan kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi baiti ataupun menjadi kebiasaan kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat berada dekat rumah aku baginda selalu baca ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik nah tu kena baca banyak kat dalam rumah dalam rumah pasal pernah ditanya kepada Ummu Salamah madza kana yaqul sallallahu alaihi wasallam inda baitik atau fi baitik Wahai ibunda Ummu Salamah, Nabi kalau duduk kat rumah biasa Nabi sebut apa? Biasa Nabi baca apa? So Ummu Salamah pun jawab, biasanya Nabi duduk kat rumah aku Nabi baca ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dini. Ha ni penting jemaah sekalian. Ha, sebab tu Ummu Salamah juga banyak juga riwayat hadis dalam rumah luar rumah. So dia kata bila pertama kali Nabi kalau keluar rumah benda pertama Nabi buat adalah tengok langit. Tengok langit. Ha ini kita dah sentuh dalam Hisnul Muslim nilah. Mana katanya kita nak kena buat ulangan ni Besok pagi nak keluar rumah pun Keluar-keluar first Tengok langit Antara benda yang kita boleh buat lah Untuk mencontohi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Nabi akan baca Allahumma inni a'udzubika An adilla au udalla au azilla au uzalla Au azlima au uzlama au ajahala au yujahala alaiya Empat benda Apa? Sambil tengok, tengok. Sambil tengok ataupun lepas dah tengok tu Boleh baca oh, Ada boleh. Ini Ummu Salamah riwayatkan waktu Nabi mula-mula keluar rumah Nabi pandang, Nabi terus doa, "Ya Allah, lindungilah aku jangan sampai aku menyesatkan orang, jangan sampai aku disesatkan oleh orang." Jangan sampai aku menggelincirkan orang, orang tu elok dia nak pergi buat ketaatan, aku pula jadi sebab dia pergi buat maksiat. Jangan sebab aku pun juga tergelincir dengan orang lain. Jangan sampai aku menzalimi orang, jangan sampai aku dizalimi oleh orang, jangan sampai aku memperbodohkan orang, jangan sampai aku diperbodohkan oleh orang. Ha, ini doa keluar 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 rumah. Penting doa ni sebenarnya. Sebab kita tak tahu kadang-kadang kita jumpa orang-orang kan, jumpa cikgu-cikgu dia ajar kita hak pelik-pelik kan. Tak pasal-pasal dia perbodohkan. Kan? Tapi dengan ada perlindungan Allah SWT Allah bagi otak kita bergerak tu kita boleh bezakan hak mana boleh, hak mana tak boleh. Dan kita terus rujuk lah Kalau rasa macam macam oh, syak wa sangka kan? Dua hari lepas saya dijemput untuk pergi satu tazkirah dekat Jalan Nampang Tower Tree, Tower Tree. Pernah tahu Tower Tree tu kan? Hospital. Sebelah hospital ya. Itulah Tu lah saya first time pergi situ. Buat tazkirah tingkat 16 nampak KL semua. Terkejut saya kata. Saya macam orang, orang muda lah ni nak buat tazkirah tempat tinggi nampak KL semua. So saya kata fokus lah. Dan yang datang kat saya tu ada hampir 70 orang yang mereka claim, bukanlah claim yang dia punya penganjur tu claim 70 orang dekat depan saya ni, semuanya jutawan-jutawan dekat Malaysia paling tua umur 34 tahun dalam majlis tu, paling tua 34 tahun umur 19 waktu SPM <coughs> jual roti dengan sosej pergi buat haji umur 21 pakai 100 ribu oh, ni gen geng-geng generasi ini. ya. so dia pun kata ustaz tolong cerita pasal rezeki sikit Nah, tajuk besar dia adalah rezeki. So saya pun cerita rezeki ini terpecah dua lah. Kadang-kadang rezeki yang diberkati, dan rezeki yang tidak diberkati. So kalau kita nak tengok rezeki yang diberkati macam yang Allah bagi kepada Nabi dan juga para sahabat. Atau Abdullah Ibn Mubarak pun antara orang yang sangat terkenal dengan kedermawanan dia kan. So Abdul Rahman bin Auf dan semisalnya. So semalam tu saya sembang pasal korun. Sebab korun ni saya kira dia pun satu orang yang doa dia Allah mustajabkan juga. Pasal dia minta nak jadi kaya. Allah bagilah dia jadi kaya. Dan bila kita baca dalam surah Al-Qasas tu, wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbah ulil quwwah nak cerita saya kata kat depa ni saya kata kalian saya dengar kalian semua jutawan barakallahu fikum saya kata semoga Allah taala berkatilah harta kalian ahli keluarga kalian dan kehidupan kalian semua muka-muka happy ya. alhamdulillah Hasilkan. so saya pun kata ketahuilah sekaya-kaya kita pun pada hari ini tak sekaya korun sebab Allah Ta'ala kata kami bagi kepada dia harta yang begitu banyak Sampai kunci nak buka gudang dia tu Berhajat kepada tujuh ke sepuluh orang yang kuat kena pikul kunci buka gudang tu Saya tanya, kaya sangat ke? <laughs> saya tunjuk seorang-seorang Kaya sangat, ada berapa gudang? Ada berapa kilang? Saya kata, saya, kata, saya minta maaf, saya bukan kurang ajar Tapi saya anggap kalian baikkan adik-adik saya saja. Pasal saya dengar paling tua kat dalam ni 34 tahun Jadi saya pun nak cerita lah kata Kan? Ha, sebagai seorang abang saya rasa kita ni kalau rasa kita kaya, tak boleh lawan lagi kayanya kau. Korun. Ha? Dia punya kunci buka gudang tu pun berhajat kepada tujuh ke sepuluh orang yang tukang bawa untuk buka gudang dia tu. So kita hari ni berapa sangat duit kita. Ha? Fakhara ja'ala qawmihi fi Kita ni hari ni kaya-kaya pun bawa satu dua kameraman aja pun. Nak rekod-rekod, lepas tu boleh konten. Korun sekali, korun sekali dia fakhara sekali dia keluar. Ribu dekat depan, ribu dekat belakang, ribu dekat kanan, ribu dekat kiri sekali jalan. Yang dia punya bodyguard ataupun pengiring-pengiring dia. So saya kata, silakanlah berpakaian kemas ataupun mahal bagaikan korun tapi perangai jangan macam korun. Faham <laughs> tak? Setakat nak beli baju mahal, seluar mahal, silakan. Tapi jangan sampai sombong sebab kita kena faham satu hakikat, bila Allah taala bagi kepada kita kekayaan, Allah Ta'ala memang kata satu sebab je linaftinahum fih aku kalau bagi kalian lebih sikit je memang ujian dah sebenarnya dan bila aku bagi ujian ni bukan aku terus azab tapi Allah Ta'ala datangkan peringatan ha, so di antara peringatan sampailah kepada dia kaum-kaum yang beriman ni idhqala lahu la tafrah Inna Allah la yuhibbul farihin. Qarun tak usah sombong sangatlah duit hang banyak pun sebab Allah tak suka pada orang-orang yang som sombong. Tapi tak aku nak buat apa? Wa batari fi ma ataka akhirah. Jadi kalau akhirat sebagai keutamaan, wala tansa nasibaka min dunya tapi jangan lupakan dunia. Allah bukan suruh bagi sedekah semua duit-duit engkau. -duit Cuma jangan sombonglah, bagilah sedekah. At last dia pun kata qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Dia kata apa? Sesungguhnya hari ini aku kaya bukan pasal Allah bagi. Aku kaya pasal usaha aku. So saya kata adik-adik sekalian, wahai jutawan-jutawan di hadapan saya sekalian, luruskan niat. Jadilah orang kaya barakallahu fiikum sebab nabi pernah sebut innat tujjar as-saduqul amin sesungguhnya para peniaga yang jujur dan juga ada padanya amanah maka dibangkitkan dengan nabiin wasyuhada wassiddiqin dan juga orang-orang yang jujur. Jadi uh, itulah saya kata kod mana sekali pun jaga hubungan dengan Allah Subhanahu taala jaga hubungan dengan dengan manusia. Maksud so, nak cerita urusan hati ni pasal kadang-kadang manusia ni bila dia dah ada segalanya tu yang time dia nak sombong tu. Kallaa innal insana layatgha Ar-ra'ahustagna Boleh? Sikit lagi sebelum kita berhenti Tadi kita dah Antara cara mendapat perlindungan Allah Nabi suruh hafal 10 Awal ataupun 10 ayat Yang awal daripada suratul kahfi Perlindungan Allah daripada dejal Sekarang kita pergi pula kepada bentuk doa ha, Yang ni option Makna kata siapa yang rasa dia mampu hafal 10 ayat tu hafal lah Tapi kalau dia rasa banyak sangat Mungkin aku tak boleh hafal Cuma aku boleh baca hari-hari bacalah hari-hari dan cuba juga untuk hafal yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan ini hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salah sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kebiasaannya berdoa di penghujung solat wa yaqul cuba sebut sama-sama Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal Okey. Ha, jadi ini di antara doa yang memang Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kepada kita sebelum kita bagi salam fil alamin innaka hamidum majid. Dalam sebahagian asar ada kot Nabi sebut kepada kita jangan kalian tinggalkan empat perlindungan. Jangan tinggalkan empat doa perlindungan. Apa empat tersebut yang kita baca tadi inilah. Lepas tu nak minta apa? Mintalah. Tapi first thing first lepas fil alamin innaka hamidum majid tu kalau boleh jadikan ini keutamaan. Ya Allah ya Tuhanku, aku minta perlindungan Engkau daripada terkena azab kubur. Aku minta perlindunganmu, jauhkanlah aku daripada terkena azab neraka jahannam, azab kehidupan, sorry, uh, daripada terkena fitnah kehidupan dan kematian, begitu juga daripada terkena kejahatan fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Ha, macam saya sebut tadilah, tajuk kita ni berkenaan dengan Dajjal. Macam mana nak cari nak dapat perlindungan. Tapi perkongsian berkenaan dengan peristiwa akhir zaman dan juga urusan penurunan Dajjal, kita dah sebut panjang lebar pada pertemuan yang sudah. Cuma ini di antara metod. Makna kata, kalau kita ni betul-betul nak diselamatkan, terlindung, terhindar daripada terkena fitnah dajjal, maka yakinlah dengan doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan ini dan jom kita baca doa yang terakhir اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات اللهم إني أعوذ بك من المأثم wal maghram. Oh, yang ni ada variasi dan juga ada lafaz tambahan. Ha? andai kata kita mungkin tak hafal yang nombor dua ni, mungkin kita boleh baca yang nombor satu tadi, cuma kita top up yang hujung, Allahumma inni a'udzubika minal ma'tsam wal maghram. Okey, jom kita tengok apa maknanya. Hadis yang kita dengar ini datang daripada ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Kata ibunda Aisyah radhiyallahu anha menjadi kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u fi salah Nabi biasa membaca di penghujung solat Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr. Ya Allah ya Tuhanku, ku pohon perlindunganmu daripada terkena azab kubur. sebab memang jelas Nabi kata siapa di kalangan kita kalau masuk kubur dia akan kena himpit. Baik orang tu beriman atau orang kafir. Kalau orang kafir pastilah himpit, himpitannya, himpitan yang menakutkan, yang merosakkan dan membinasakan. Tapi untuk orang beriman bagaikan himpitan ataupun pelukan seorang ibu yang rindu kepada anaknya yang jauh di mata. Setelah lama tak berjumpa, maka dia akan peluk erat-erat dan orang beriman dia akan rasa himpitan tu tak retulah. Dan kita berharap, moga-moga Allah Ta'ala jauhkan kita daripada terkena azab kubur. Nombor dua, kata Nabi SAW, Ya Allah ya Tuhan ku, lindungilah aku daripada terkena fitnah al-Masih Dajjal. So dekat sini kita boleh nampak, yang yang pertama tadi, Masih Dajjal duduk kat last, tiba-tiba dia pergi dekat nombor dua pula. So nak bagi isyarat, Nabi kita adalah variasi-variasi doa, supaya mungkin antara hikmahnya kita tak boring nak baca satu lafaz kita boleh pilih lafaz yang berikutnya dan mungkin jadi challenge untuk kita cabaran untuk kita untuk tidaklah baca satu jenis saja kan ada orang mungkin dia baca subhanarabbiyal a'la subhanarabbiyal a'la subhanarabbiyal a'la so dia akan rasa lebih menghargai sujud once dia baca allahumma lakasajattu wa bika amantu Walaka aslamtu sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu biquwwatihi wa bihaulihi fatabarakallahu ahsanul khaliqi. Dek rasa ush nikmatnya dapat baca jenis lain, variasi lain. Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Dia boleh baca apa lagi? Allahumma ghfirli dzambi kullahu diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu wa ala wa sirruhu. Yang ni semua nabi baca dekat dalam sujud. So once kita boleh patah balik kepada tajuk kita doa ketika sujud, doa ketika rukuk. Cuba malam-malam hari kita baca dengan posisi memahami dia punya nikmat lain. Okey, patah balik wa a'udzu min fitnatil mahya wa fitnatil mamat. Ya Allah, aku minta perlindungan kau jauhkan aku daripada terkena fitnah kehidupan dan fitnah kematian. Allahumma inni a'udzu min minal ma'tham wal maghram. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari dosa dan juga hutang. Al-ma'tham, ism, dia adalah dosa maghram dia adalah gharam dia adalah hutang jadi ditanyalah faqala qailun ya rasulullah kenapa engkau banyak minta terselamat daripada terkena hutang ataupun kenapa engkau banyak kali doa semoga Allah lindungilah engkau daripada terkena terbabit dalam bab hutang jadi kata baginda sallallahu alaihi wasallam inna rajula idza gharama haddatha fakadzaba biasanya orang yang berhutang ni Once dia buka mulut je, mula dia nak kona kot lain. Kan? Padahal dia dah dapat dah. Dia kata, 15 hari bulan aku mesti bayar. 14 hari bulan gaji pun masuk. Masuk hari 15 tu kawan tu pun tagih hutang dia. Fakazabah. Dan dia akan kona kot lain, kot lain. Ini kebiasaan bagi si penghutang. Bukan pemutang, penghutang. Wa wa'ada fa'akhlafa. Dan kalau dia berjanji, dia akan mung mungkir. Jadi, di sini seolah-olah Nabi nak isyaratkan kepada kita Kona'ah lah Tak usahlah tambah-tambah hu, hutang Tapi dalam waktu yang sama Nabi kita pernah berhutang tak? Nabi siap berhutang puluh ribu lagi pun ha, Nabi pernah je berhutang Cuma ada nanti kita akan tengok doa apa uh, Doa bagi orang yang melunasi hutangnya Doa bagi orang yang berjaya melunasi hutangnya ha, So Nabi kita pun berhutang juga, bukan Nabi tak berhutang Tapi ha, Nabi SAW walk the talk kan Janji cakap serupa bikin so Nabi janji tarikh ni Nabi bayar tarikh tu dan Nabi siap ada doa untuk orang yang bagi hutang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam boleh tak? Ha, jadi sebab tu uh, satunya kita cubalah belajar daripada hadis ni supaya uh, kita dijauhkan daripada seorang yang suka ber, berpinjam ataupun berhutang kalau terpaksa cerita lain ha? Ha, tapi kalau tak terpaksa jangan jerat diri dengan hutang lah okay. Allah taala a'lam dan yang paling utama tajuk kita pada malam hari ini adalah bentuk-bentuk dan cara-cara mendapat perlindungan Allah daripada a uh, dejal. Satunya hafal 10 ayat yang awal daripada surah al-kahfi. Lepas tu ada dua jenis doa yang kita boleh cuba amalkan sebelum bagi salam. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kawan-kawan yang pendengar tadi, Allahumma lebih a'udzubika min adzabil jahannam. Adzabil jahannam min azabil qabr. Ada. Ada ada je. Ha so ini nak bagi tahu ada banyak variasi juga. Ha so kita boleh nak men sebab yang ni dia adalah wahyu ghairu matlu. Wahyu yang tidak dibacakan. Bila kata wahyu yang tidak dibacakan maksudnya kita boleh yang belakang pergi depan, depan pergi belakang as long as maksud dia sama. Tapi kalau wahyu matlu macam Quran, kita tak boleh saja tiba-tiba dalam yalid walam yulad qul wallahu ahad walam yakullahu kufuwan ahad Allahu samad. Tak boleh baca macam tu. So dia kena ikut satu per satu. Boleh. So bolehlah nak baca Allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabr dulu ataupun Allahumma inni a'udzu bika min adzabil jahannam wa min adzabil qabr. Wallahu taala a'lam. Yang baik kepada Allah Subhanahu taala, yang lemah tanpa diri saya dalam menyampaikan panjang umur, murah rezeki kita bertemu lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.